Alright. Hi, review sekejap lagi. Bukan review lagi. Tak tahu macam mana nak sebut nama kedai ni. Y-O-L-E. Yole. Apparently kedai ni, dia ada tagline. Goodbye sugar, hello taste. Dan setiap benda ada macam 65 kalori je. Interesting. Korang nak apa? Kau tak boleh rasa bersalah. Kau boleh macam makan je. Cheers. Macam besar. Nak balik. Oh my god. Okay. So, I have code tu lah. Oh, you want to come? Yep. Lepas tu dia ada topping. Apa topping? Two topping. Oh, benda-benda ni. Kurang lah. Satu cup, satu cup. Ini nak balik. Makan je lah. Dua je lah. Ni betul lah ni. Nak mana? Satu ni. Nak yang cone tu satu. Topping dia coklat hitam tu dengan banyaknya. Yang merah ni apa? Strawberry boba. Strawberry boba. Boleh lah. Strawberry boba tu. Pasal lagi? Cup S lah. Dah korang nak kongsi ambil yang besar? Sebab ada satu. Size ada size. S lah. Dengan satu lagi bubble waffle. Bubble waffle tu tak ada stock. Oh, tak ada stock. Oh, okay. So cup tu ambil M lah. Yep. Bubble waffle tu tak ada. Ambil je lah dua. Tak apa lah, ambil M je. Topping. Two toppings. Dah topping. Ambil lah topping ni. Frog's egg. Lotus cookies, what is that? Oh, lotus cookies tu, okay. Marshmallow. Kau nak tukar? Aku tak nak boba tu, aku nak marshmallow. Oh, boba kan tadi? Boleh tukar tak? Nak, ni, marshmallow, ni marshmallow kan? Marshmallow dengan koko hitam. Okay, ini namanya belagak kau macam muda sangat. Tak makan macam ni. Tapi tak apa lah, tak ada sugar kan? Let's see, aku gangrene tak malam ni. Satu. Okay. Topping cones dengan dua topping. Topping sos coklat hitam dengan apa nama benda ni? Marshmallow. Pieces of marshmallow. Nombor dua. Tengok banyak ni topping dia ada. Macam ada dark chocolate sauce, ada lotus sauce. Tak, mula-mula kau kena pilih dulu kau nak jenis apa. Kau nak jenis cup ke, Ibiza ke, cones ke, bubble wrap waffle. Oh, ini tak ada. Ataupun kau nak box. Lepas dah pilih ni, pilih jenis topping. Topping apa? Ini lah semua topping-topping dia. Patutnya kan I should be a bit decent ambil yang ni. Untuk yang ni, saya bagi free tau. So, tak chance sebab kenapa? Dia punya cone ni kecil. Oh. So, patutnya dia besar. Oh, okay. So, dia sebabnya dapat banyak. Oh, okay. So, dia bagi compensation. Okay, thank you. Tanya dia orang apa?
Yang tu kau makan apa? Competition je. I don't want, I don't want, I want this. Tanya dia nak apa? Kau nak topping sama ke? Topping lain? Topping tukar mango. Ah, tu kau makan? Korang share yang tu. So dia tu dia bagi compensation sebab patutnya benda ni besar. So dia ganti balik. Bagus kan kedai ni? Kan dia nak menarik perhatian. Orang dah buat baik, kau question baik, dia punya niat baik kan. So dia bagi gantikan dengan cup yang kecil. Nampaknya macam dia rugi sikit sebenarnya. Tapi kau dia tak kisah. Okay, mari kita bayar. Pegang ni. Ambil gambar topping tu semua tadi. Nanti letak dalam tali Instagram. Gambar topping tu dengan gambar harga. Memang gangrene. Ya, terima kasih. 33 Kenapa tak ada? Macam mana sebut nama kedai ni? Yole. Yole. Yole, ya? Saya sebut dia. Y-O-L-E. Oh, sebab dia ada E, lepas tu ada topi kat tadi. A. Okay, jom. Kita review di dalam kereta. Jom. Ah, you hold this. Kita review dalam kereta. Jom. Yeah. Somebody guide macam mana di kereta. Dia kata, sama kita orang ya. Sebab your phone smaller. Patut dia kata besar lagi. Tak pernah sebenarnya kita dah jimat. Like RM20. Mannitol, sorbitol, xylitol. Yang all. We call it sugar alcohol. Sugar alcohol dia tak boleh metabolize dalam badan. Bila tak metabolize dalam badan, it's not going to have impact kepada insulin. So you're good. Dan dia tak merosakkan gigi kau. Macam mana produce tu? Produce apa? Dia extract je lah. Yeah, that's right je. Dia asyik macam sugar biasa. Alkohol tu sebab dia ada hydroxy group semua. Macam you have disaccharide. Glukos. Jadi apa? Maltose, glukos campur fruktos jadi sukros. So dalam proses tu dia just pecah tu aja. Do we have to go down lagi? Kau dah habis. Semua orang lupa kan? You don't have to bayar parking, right? I mean, kan tiga macam sendiri. Ya, kan tiga je. Dia tak cair lagi. Kau sebab dia ada topping tu macam jadi insulation rate dia. Ni boleh je jadi parking. Ini macam orang yang aku langgar tadi. Dia pegang kotak tu lah. Kan? Ha? Dia pegang tu. Ya. Padahal aku langgar dia.
Hai. Review coklat. Hot, hot, hot. Toh. Okay. Ni apa ni? Kalau betul aiskrim biasa, I wouldn't buy. Okay, hari ni kita akan makan ais krim daripada Yule. Yole. Dia punya trademark goodbye sugar, hello taste. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. I think best dia sama-sama. Okay. Kalau di yogurt dan dia letak topping. Yang ni pilih topping magic bubble. Apa? Bukan yogurt. Magic bubble apa tu? Ha? Topping dia, topping dia. Topping dia. Ni topping strawberry dengan boba mango. Boba mango. Okay. Makan bagi dah ada bunyi ASMR. Kita tag Dolly. Dolly pula, Yole. Look nice. Rating dia. Okay, untuk rating dia, manis dia memang tak ada rasa manis. Dia just, kalau jenis yogurt, aslinya rating dia boleh 10 lah. 10 per 10. Sebab akak-akak tadi tu baik. Bagi 2 kan. Sebab aku pause lagi. Dia cakap dengan beritahu. Okay. 10 per 10. Sedap. Terbaik. Yang macam jauh-jauh tu. Okay dah. Thank you. Thank you. Dah.